Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Samsung, mereka memang gemar hadir dengan produk yang unik. Produk Samsung yang saya nak share kepada anda kali ini ialah satu kakinya berada dalam dunia monitor dan satu lagi berada dalam dunia televisyen. Jadi dalam video ini saya nak share kepada anda tentang Samsung Smart Monitor M5. Bila anda dapatkan seunit Samsung Smart Monitor, dalam kotak selain daripada monitor dengan kaki dia, anda juga akan dapat satu kabel HDMI, satu kabel kuasa dan satu alat kawalan. Alat kawalan inilah yang menjadikan pembeza antara Smart Monitor dengan monitor yang biasa. Dengan remote ni, anda boleh kawal monitor daripada jauh. Itu pun kalau anda letak monitor ni jauh daripada anda lah. Benda ni sangat berguna bila anda nak ubah setting. Kalau dekat monitor biasa, anda ubah setting menggunakan butang yang ada dekat bahagian bawah monitor ni kan. Kalau dekat smart monitor, anda cuma duduk macam biasa, cuma pegang remote dan anda boleh ubah setting daripada jauh tanpa masalah. Satu lagi, beza antara smart monitor dengan monitor yang biasa ialah dia ada gedung aplikasi. Jadi anda boleh pasang aplikasi macam anda pasang aplikasi pada smart TV. Menggunakan remote juga, anda boleh akses gedung aplikasi dan install pelbagai aplikasi yang anda inginkan. Contoh dua aplikasi yang sedia terpasang pada smart monitor Samsung ni ialah Netflix dan satu lagi ialah Apple TV. Macam yang saya katakan tadi, sebelah kaki Samsung Smart Monitor ni dia ada dalam dunia TV, televisyen. Tapi ia bukanlah televisyen sepenuhnya sebab ada satu kekurangannya. Setakat ini, semua produk yang diklasifikasikan di bawah kategori TV yang saya jumpa ialah dia ada satu lubang untuk anda masukkan antena. Antena ini boleh anda gunakan untuk menonton siaran TV terrestrial. Contoh dia Smart TV ataupun My Free View tu lah. Dan itu sajalah yang membezakan antara Smart Monitor dengan Smart TV. Samsung Smart Monitor M5 yang saya review ni, saiz dia ialah 27 inci. Selain daripada 27 inci, M5 ni juga didatangkan dengan panel bersaiz 32 inci. Untuk kategori M5 ni, ia menggunakan panel Full HD IPS LCD yang pada saya ngam lah untuk saiz 27 inci. Tapi untuk 32 inci, saya rasakan kurang sesuai sebab saiz dia terlalu besar dan untuk panel Full HD dengan jarak tontonan yang terhad, anda boleh nampak kesan pixelation yang agak ketara. Kawan saya, Rory, dia sedang review Samsung Smart Monitor M7 yang saiz dia 32 inci. Yang tu, dia ada panel Ultra HD 4K dan saya rasakan ia lebih baik untuk panel sebesar tu dan yang ke atas. Makanya untuk saiz panel monitor yang lebih daripada 27 inci, saya sarankan anda dapatkan saja Samsung Smart Monitor M7 tu sebab dia ada resolusi yang lebih tinggi. Melengkapi panel paparan Full HD IPS LCD pada Samsung Smart Monitor ialah sistem audio stereo. Pada sistem ni, dia ada sepasang speaker yang masing-masing ada kuasa 5W. Jadi jumlah dia ialah 10W. Saya dapati yang kualiti audio yang keluar daripada sistem audio monitor ni jauh lebih baik daripada kebanyakan monitor yang ada speaker. Sebab kebanyakan monitor yang murah ni kan, dia ada speaker 2W saja. Yang ni 5W, dia lebih padu bunyi dia. Sama macam anda tonton smart TV biasa tu lah. Disebabkan monitor ni lebih menyerupai smart TV yang biasa tu, saya boleh katakan yang bila anda dapatkan monitor ni, anda tak perlu lagi beli aksesori tambahan untuk sistem audio sebab bunyinya sudah cukup baik. Selain diberikan kaki untuk anda dirikan monitor ni, kalau anda nak gantung kat bahagian belakang, ada lubang penggantung yang menyokong piawaian VESA 100mm. Dah nama pun smart monitor kan? Tentulah anda nak tahu apa yang pintar sangat tentang monitor ni. Saya akan ceritakan kepada anda satu persatu. Bila buka TV, anda akan dihidangkan dengan Samsung Smart Hub. Untuk pengguna Samsung Smart TV, mereka ni memang dah biasa dengan user interface dia. Ada macam-macam app yang boleh dipasang melalui gedung aplikasi. Semua yang anda pasang berada kat bahagian bawah user interface. Buat pengguna telefon Samsung yang ada fungsi Samsung DeX, anda boleh manfaatkan Samsung DeX secara wireless ataupun berwayar. Namun, kami hadapi sedikit masalah bila nak gunakan Samsung DeX kerana kami perlu putuskan sambungan Wi-Fi monitor ni dan barulah Samsung DeX berfungsi. Bukan setakat putuskan, kami perlu masuk dekat bahagian setting, lepas tu dekat Wi-Fi tu kita kena forget dia punya Wi-Fi tu. Bila nak sambung balik ke Wi-Fi, kena masukkan password semula. Leceh lah macam ni. Bukankah ni dah jadi namanya smart monitor?
buat pengguna peranti Android yang lain, anda boleh gunakan fungsi merekas untuk anda salin anda punya paparan dekat telefon dan paparkan dekat panel paparan. Pengguna iOS tak ketinggalan. Mereka juga boleh lakukan perkara yang hampir serupa tapi melalui ciri AirPlay 2 yang ada pada Samsung Smart Monitor ni. Untuk produktiviti, saya juga temui fungsi Microsoft 365 kalau anda nak lakukan penyuntingan pada dokumen. Cumanya pengalamannya tidaklah begitu optimis kerana ia seperti menggunakan browser dan agak lagi. Ada dua port USB dekat bahagian belakang monitor ni yang boleh anda gunakan untuk sambungkan aksesori, contohnya keyboard dengan mouse, ataupun gunakan saja Samsung Smart Keyboard 3500 dan sambungkan kepada monitor menggunakan sambungan Bluetooth. Saya dapati yang harga Samsung Smart Monitor M5 ni agak berbaloi. Untuk 27 inci, harganya adalah RM1,288. Saiz yang lebih besar 32 inci, harganya cuma RM1,388. Beza RM100 saja pun. First sekali, anda kena sedar yang monitor ni digabungkan 3 benda dalam satu package. Yang pertama adalah monitor. Yang kedua adalah soundbar. Dan yang ketiga ialah Smart TV. Kalau anda nak beli 3 benda ni berasingan, harganya pun saya rasa tak lari jauh. Kalau anda nak beli monitor, harganya RM500 hingga RM800. Kemudian anda kena beli soundbar. Lepas tu, kalau nak berikan ciri pintar pada monitor, kenalah beli Android box contohnya. Macam Mi Cool KD-Wise yang saya review tempoh hari. Namun, saya rasakan yang Smart Monitor M5 ni masih menang sebab ia cuma perlukan seutas kabel saja untuk kuasakan ketiga-tiga benda ni. Berbanding kalau anda beli 3 benda secara berasingan, anda akan ada 3 sumber kuasa yang berasingan. Maka daripada segi kekemasan, kalau nak set up ruang kerja yang minimalistik, Smart Monitor ni dah jawapan dia. Untuk siapakah monitor ni? Saya bayangkan orang yang ada ruang kerja yang terhad. Contohnya orang yang tinggal dekat asrama ataupun orang yang ada kubikel kerja dia yang sempit. Untuk bilik yang sempit pun sesuai juga. Samsung Smart Monitor ni boleh digunakan sebagai monitor biasa. Sama ada untuk anda buat kerja biasa ataupun kerja kreatif. Sebab ia gunakan panel IPS LCD. Dia punya warna ni memang cantik. Lepas tu sudut pandangnya luas. Lebih luas jika dibandingkan dengan panel VA ataupun panel TN. Nak berhibur pun boleh sebab bukan saja panel dia cantik, dia punya sistem audio dia juga baik. Sama macam TV Smart TV yang anda ada dekat ruang tamu. Dan saya ulangi sekali lagi, setup pada meja anda tetap kemas dengan Samsung Smart Monitor M5 ni. Sebab tak perlu kabel banyak-banyak. Semuanya secara wireless dan satu kabel saja untuk kuasakan 3 benda. Jadi macam mana? Dah teracun nak beli Samsung Smart Monitor M5 ni? Anda boleh tekanlah link saya letak nanti dekat bahagian bawah ni. Kalau anda rasakan video ini bermanfaat, kongsilah video ini dengan kawan-kawan anda. Selain kat YouTube, ikuti kami juga dekat Facebook, Instagram, Twitter, kat TikTok pun ada. Okeylah, saya jumpa anda lagi dalam video saya seterusnya. Assalamualaikum.